integration. Proses integration ialah inverse process of differentiation. Saya dah cakap, kamu kena mahir differentiation, kena mahir differentiation. Sebab kalau kamu tak mahir differentiation, bila kamu masuk integration tu kamu dah pening. So integration ni terbalik kepada differentiation. So kalau kamu ada kalau kamu ada ni kan, ada y, kamu differentiate, kamu dapat dy dx. Lepas ni kamu akan jumpa ada dy dx, kamu integrate. Kamu akan dapat y. Dia terbalik kepada dua tu. Okay. So, jadi itu dia punya konsep. Okay. Lepas tu yang seterusnya dia punya method. Okay. Ada definite integral. Ada indefinite integral. Hari ni mungkin kita akan masuk indefinite dengan definite sikit lah. So, lepas tu dengan, okay. Nak cakap lah, integration ni senang sikit daripada differentiation. So, differentiation kamu ada quotient rule lah, the product rule lah, apa semua tu kan. Tapi dalam integration tak ada. Dia mungkin kalau ada pun dia ada power rule dengan yang biasa-biasa je. Dia tak ada product rule, dia tak ada quotient rule. Jadi kalau kamu nampak yang ada bentuk bahagi semua, kamu kena simplify. Kalau kamu ada bentuk darab pun kamu kena simplify. Tak ada produk-produk quotient-quotient rule tu. Jadi kamu tak confuse lah. Okay, lepas tu integration. Juga dia punya application dia tak banyak macam differentiation. Kalau differentiation ada empat kan, ada gradient dy dx, maximum minimum dy dx 0, rate of change dy dt, lepas tu small changes delta y delta x, macam tu. Jadi kalau dalam dalam integration dia tak ada, dia tak banyak sangat, dia ada tiga je. Okay, so ini kamu punya overview of integration, dalam integration lah yang kita nak belajar. Okay, so seterusnya habis. Kejap eh. Okay, so nota kamu kalau tak dapat ambil dalam GC tak apalah, nanti saya akan bagi jugalah dekat dalam ni kan, kita buat soalan-soalan kat dalam tu je sebenarnya. Okay, so kita pergi pada pada integration. Okay. So, ini integration. Dalam topik ni, kamu ni lah. Ni yang first kali konsep dia. Okay. Kalau kamu dalam differentiation, kalau kamu ada y dalam sebutan x, kamu differentiate y with respect to x. Maksud dapat dy dx. Kalau y dalam sebutan t, differentiate dapat dy dt. Yang macam tu lah. Sama juga dalam integration. Kamu ada yang pertama ni, kalau kamu ada ni eh. Kamu ada dy dx. Tanda dia macam ni. Kamu ada dy dx. Kamu integrate. Ni tanda integrate. With respect to x. Nanti matikan akan dapat y. Itu maksud dia. Kalau kamu ni yang pertama. Okey, yang kedua. Kalau kamu ada dy dt. Integrate mesti with respect to t. Jadi kita boleh matikan akan dapat y. Kalau kamu ada yang ketiga, kalau kamu ada katakanlah dA dx, mesti integrate with respect to x. Mesti sama. So akan dapat A. Sama jugalah kalau kamu ada dv dt. Kamu mesti integrate with respect to t. Bahawa akan dapat V. Itu konsep integration. Okay. Lepas tu, okay. Dah habis ni je, konsep dia basic je lah. Sama jugalah kalau kamu ada F prime X. Integrate mesti with respect to X. Akan dapat FX. Kalau ada, katakanlah S prime T. Mesti differentiate with respect to T. Akan dapat ST. Okay, dan seterusnya. Kita revise balik differentiation. Supaya kamu dapat tengok apa perbezaan dia. Okay, kalau ada Y, katakanlah 8. So, dy dx 0 kan? So, Y equals to 8x.
dy dx equals to 8. Y sama dengan 8x power of 4 contoh. So dy dx sama dengan 32 turunkan. 32x power of 3. Semua power dia semakin berkurangan. Okay. So y sama dengan katakanlah composite function. 8x tambah 3 power of 4. Okay. So dy dx turunkan. So 4, 8x plus 3 power of 3. Lepas tu differentiate sekali lagi dapat 8. So ni dapat 4 32. Tu, yeah. Thank you. 3. Okay. So kalau ada y sama dengan katakanlah 8x. 2x tambah 3 power of 4. Tak boleh. Ni guna product rule. Okay, kalau ada y sama dengan 8x bahagi 2x tambah 3 kuasa 4. Ini guna quotient rule. Okay, settle. Okay, so ini yang kamu belajar dalam differentiation. Sekarang integration sebaliknya. Sebaliknya okay. So, kita nak masuk pada integration. Kalau sebaliknya apa benda? Kalau differentiation, power dia berkurangan. Kalau integration, power dia? Bertambah satu. Bertambahan. Bertambahan. Okay. So, kalau differentiation, minus one kan? Jadi, kalau integration, plus one. Okay. So, sekarang ni yang pertama. Okay, yang pertama kalau dia constant. Ni yang pertama. Okay, kalau dia constant. Jadi, kalau integrate 3 with respect to x, so akan dapat 3x. Tadi ni sebenarnya x dia power of kosong. Tapi bila kita tambah 1, dah ada x. Okay, jangan lupa ada plus c. Nanti saya explain kenapa ada plus c. Ada plus c. So, samalah kalau nombor 2 ni. Integrate negative 1 over 2 akan dapat negative 1 over 2x plus c. Kalau yang ketiga pun sama. Nombor kan? So 3, 2 over 5x plus c. Okay, untuk 1, 2, 3, dia punya ni semua with respect to x. Tiba-tiba dekat yang nombor 4 ni, with respect to t. Jadi kita punya ni jawapan dia ialah 5t. Plus t. Okay. So yang kelima, integrate negative 7 with respect to y. So dapat negative 7. Apa? Y. Y. Plus c. Okay. So yang ni pun sama nombor 6. Integrate 2pi. 2pi ialah nombor 2pi x plus c. Okay, boleh tak integrate nombor? Dapat kita ni je x ataupun dia punya constant dia tu tambah c. Okay. Note tu yang pertama. Okay. So next level yang kedua. Ni yang kedua. Kalau ada power-power macam gini. Dia bagi dekat sini. Okay, dia bagi benda ni. Formula A, L power of N, DL akan dapat A power N tambah 1 bagi N tambah 1 tambah C. Okay, sebenarnya nak bagi tahu yang power dia akan tambah 1. Okay, so kalau ni yang pertama yang A ni, yang 1 ni integrate. Tulis X cube DX. Okay, sama dengan power dia bertambah 1. So, 4 lah kan? Nak tulis ke? Okay, tak apalah. Mula-mula kita tulislah satu persatu. So, 3 tambah 1 bahagi 3 tambah 1 plus C. So, akan dapatlah kat sini X kuasa 4 per 4 tambah C. Okay, yang kedua.
Integrate X kuasa 8. DX. So terus je lah eh. So X kuasa 9. Bahagi dengan kuasa dia. Plus C. Okay. So yang ni yang ketiga. Integrate X power of half. DX. So akan dapat X kuasa 1 per 2 tambah 1. 3 per 2. Bahagi 3 per 2. Plus C. Ini tak cantik. Bolehlah. 2 per 3 X kuasa 3 per 2. Plus C. Boleh eh? Kita power dia tambah 1 bahagi dengan power dia. Eh, power dia tambah 1 bahagi dengan power. Okay, so ni sebenarnya kan, kalau kamu differentiate kan, ni integrate ni, ni bahagian integrate. Kalau kamu differentiate, yang ni eh, turun kan, yang ni. Turun bawah akan dapat 4X kuasa 3 bahagi 4 kan. Akan dapat balik X kuasa 3 tu. Ha, itulah saya kata differentiate ni terbalik kepada integrate. Ha, eh. Okay. So cuba nombor 4, buat nombor 4. Integrate, tulis 2X5 DX. Okay. So akan dapat 2X6 over 6 plus C. So simplify 1 over 3 X6 plus C. Okay, nombor 5. Integrate negatif 3x squared dx. Okay, saya bagi kau masa cuba. Ya, Akmal Is. Dia kena negatif 1 eh? Negatif x. Negatif x. Okay. So, negative x cube. Ya, negative x cube. 3x kuasa 3 per 3 plus c. So, this one akan negative x cube plus c. Jangan lupa eh, c ni. Okay. So, next. Okay, saya bagi kamu mungkin 3 minit. Cuba dulu. Okay, nombor 6. Integrate. 1. Berapa? 1 over 3. 3 cube. Betul. So, T squared eh. DT sama dengan T cube over 3 plus C ataupun 1 over 3. 3 cube. Okay. Nombor 7. 1 over 2. 1 over 2. 1 over 2. Dia boleh simplify eh. Sekejap eh. So 48 over. Okay, okay. Plus C. So akan dapat 1 over 2 T8 plus C. Ini sebenarnya yang tadi ni yang sama eh. 1 per 3. Jangan kata tak sama pula. Sama je. Mana-mana je boleh. Yang ni pun nak tulis T of 8 over 2 pun boleh. Okay. Number 8. 1 over 4. 1 over 4. Negatif 5 dx. So, x negatif 5 tambah 1. Negatif 4. Per negatif 4. Tambah 4. C. So, negatif 1 over 4. X power of 4. Nak ni asam boleh jap. Bahagi 4, X power of negatif 4 plus C. Atau boleh juga negatif 1 over 4, X 4.
Okey. So dan nombor 9. Nombor 9. Integrate to x negative 4. Dapat berapa ni? Negative 2 over 3. Negative 2x. Negative 2x. Negative 3. Over negative 3. Plus 3. So negative 2 over 3 x. Neg 3. 3 plus 3. Okay, betul. Ataupun nak cantik negative 2 per 3 x cube plus c. Okay, nombor 10. Alamak, tak muat pula sekejap eh. Okay. Sekejap. Okay, nombor 10. Integrate 5 over x cube. Ha, ini tak boleh eh. Ha, nak buat macam mana? Naik. Naikkan. Di atas. Okay, naikkan. Betul. Okay. So akan dapat ni dulu. Masih ada lagi tanda integrate tu. X power of negative 3 dx. Lepas tu baru 5x power of negative 2 over negative 2 eh. Plus c. So dapat negative 5 over 2x squared plus c. Okay. Nombor 11. Integrate. Integrate sama juga. Naikkan dulu. Kuasa 2 dx ni naikkan dulu. Akan dapat negative 4x power of negative 2 dx. Ni negative 4x power of negative 1. 1 over negative 1 plus c. Ini berapa eh? Positif lah kan. 4 per x plus c. Okay, done. Okay, ada lagi dua ni. Cuba buat nombor 12 dengan nombor 13. Okay, so integrate. Naikkan terus 3 per 2. Ingat ni sama macam differentiation hari tu. Jangan naikkan nombor. Naikkan huruf sahaja. So 3 per 2 x kuasa negatif 5 dx. So akan dapat 3 per 2 x kuasa negatif 4 bahagi negatif 4 plus c. So akan dapat ni berapa negatif 3 per 8 x kuasa negatif 4 plus c. Okay, ataupun nak turunkan ke boleh juga x power of negatif 4 dia turunkan bawah pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Serupa number 13 pun kamu naikkan atas huruf saja. Negatif 4 per 7 x negatif 5 dx. So negatif 4 per 7 x power of negatif 4 bahagi negatif 4. Ni boleh mati. So akan dapat x kuasa negatif 4 per 7 plus c. Okey, so dah eh. Tu yang kedua. Okey, sekarang ni yang ketiga. Yang ketiga, kalau kamu ada combination satu dengan dua.
Jadi kamu integrate satu per satu. Eh? Okay, so ni lah yang ini ni. Okay, so yang pertama 1A. Kamu integrate X cube tambah 2X kuasa 2 tu. Jadi kamu akan dapat X 4 per 4 tambah 2X cube per 3. Tambah C-nya sekali je. Tak adalah banyak-banyak C kan. C dia sekali walaupun dia ada dua sebutan. Tapi C dia tu satu je. Okay. So yang B pun sama. Ha, tadi integrate huruf nombor. Dapat berapa tadi? Yang pertama tadi. Niti. Integrate 5. Dapat 5T. 5T, good. So 5T tolak 3T 5 over 5 plus C. Boleh simplify biar je. Okay. So C ni combination yang kat bawah. So tak boleh kamu naikkan dulu. Okay, bila kamu naikkan masih lagi ada tanda integration tu. Integrate. Integrate 2x kuasa negatif 5 tambah 2x tolak 4 dx. Belum, maksudnya benda proses integration ni belum berlaku. Masih lagi ada tanda integration. Okay. So lepas tu barulah kamu integrate. So dapat 2x negatif 4 over negatif 4. Plus tadi integrate 2 dapat 2 je. 2x kuasa 2 bahagi 2 tolak 4x plus C. Okay, so ada lain boleh simplify lah. Okay, ni akan dapat negative 1 over 2x power of 4 plus, boleh matikan, x squared minus 4x plus C. Oh, sorry, ni negative 4. Okay. Ataupun boleh juga kalau nak cantik lagi 1 over 2x power of 4 plus x squared minus 4x plus c. Teacher. Ya. Yeah. Kalau macam integrate tu, kan dalam kurungan dia kan ada nombor je kan? So kita kena tambah power lah kalau untuk integrate yang teacher. Betul. Okay. Teacher. Ya. Yeah. Kalau macam soalan B tu, dia tak ada variable. Boleh tambah variable lah? Yang mana? Yang 5T. Ini yang pertama sekali tadi eh. 5 ni nombor kan? 5 ni nombor. So kita tengok tadi. Nombor 1. Ni. Kan tadi kalau ada nombor je 3x tambah C. Tengah x tambah C. 3.25x tambah C. Kita memang kena tahu. 5 kan? So 5t tambah C. So kamu dah mula ni kan sebab dah banyak kan. Kamu dah confused dengan differentiation. Macam tu. Integration ni dia terbalik. So tak apalah, slowly kita, sebab tu saya macam slow sikit hari ni. Kenapa? Ya, Syabil ada nak tanya? Tak ada. Okay, kalau differentiate memang, differentiate 5 dapat kosong. Tapi integrate 5 dapat 5x ke 5t ke 5y ke apa-apa ikut ni. Tadi. Ni kena, kamu kena berlatih ni, sebab tu saya memang slow je hari ni. Sebab tahu kau masih lagi dibayangi dengan differentiation, dah terlalu lama dengan differentiation ni. Okay, ni tadi sampai sini. Jangan confuse ataupun mungkin saya boleh buat macam ni differentiation. Kalau kamu ada y sama dengan, katakanlah 4. X kuasa 3 tambah 4X tolak 4. Betul, kamu dah terer ni. Dy dx 12X kuasa 2 tambah 4.
Tapi integration ni sebaliknya. Kamu ada integrate, benda yang sama. 4x cube tambah 4x tolak 4. Benda yang sama. Ni, saya nak integrate ni. So, saya akan make with respect to x lah. So, saya akan dapat 4x kuasa 4 per 4 tambah 4x kuasa 2 per 2 tolak 4x plus c. Kalau differentiate, power dia semakin kurang. Kurang, less power. Less one power dia. Yang ni, ni apa nama, dia increase by one lah. Lebih satu. Tambah satu. Ni tolak satu, ni tambah satu. Loli, cuba kamu tenung betul-betul tu. Yang differentiation. Integration. Ni boleh simplify lah kalau integration ni . Boleh simplify lagi lah. Okey, tak apa. So, kita akan buat lagi hari ni dalam kelas juga. Kena buat sama-sama baru kamu nampak. Okey. So, macam ni. Saya dah cakap dalam integration tak ada power rule, tak ada product rule lah pelbagai. Power rule ada. Tapi kemudian tu tak ada product rule, tak ada quotient rule. Okey. Jadi, kalau macam ni kamu dapat macam gini, nombor dua ni. Kamu tak boleh integrate terus. Kamu kena buat satu-satu. So, A. Integrate 2 minus x squared dx. Okey. Sebelum kamu boleh buat apa-apa, kamu kena simplify. So, ini buatlah 2 tolak x. 2 tolak x. Tanda integration masih lagi ada. Sebab kamu belum lagi mengintegrate. Belum ada lagi. Cuba kamu expand ni. Dah expand, simplify, lepas tu baru boleh integrate. Okey, so ni kamu akan dapat 2 dah 2, 4 tolak 2x tolak 2x tambah x squared dx. So akan dapat, saya ni suka tak letak bracket. Okey, di sini, sini dx. Okey, so ni akan dapat 4 minus 4x plus x squared dx. Okey, ni dah simplify. Okay, semua tanda daripada atas sampai bawah ada tanda integration. Ada tanda integrate tu. Lepas tu saya dah mula nak proses integrate. Okay, lepas tu integrate 4 nombor So dapat 4x. Integrate 4x dapat 4x squared over 2. Integrate x squared dapat x cubed over 3 plus c. Okay, so lepas tu kita integrate lah satu, kita simplify lah. So dapat 4x minus 2x squared plus x cubed over 3 plus c. Okay. So yang B. Sama juga tak boleh integrate terus. Kamu kena simplify. So integrate. Ini kamu kena kena pecahkan. Okay. So 3 plus x squared over x4. Kamu kena simplify. Bila simplify masih lagi ada tanda integration ni. So 3 per x power of 4 tambah x squared over x power of 4 dx. Okay, dah dapat macam ni, simplify. So akan dapat 3x power of negative 4. Yang ni akan 2 kan? So x power of negative 2 dx. Okay, ni dah simplest dah ni. Kamu ni lah. Kamu integrate lah. Cuba. Oh.
Okay, so dapat 3x power of negative 3 over negative 3 plus x power of negative 1 bahagi negative 1. Okay, so. Plus c. Okay, so ni boleh simplify. Akan dapat negative x negative 3 minus x negative 1 plus c. Nak cantik lagi, negative 1 per x cube minus 1 over x plus c. Okay, so okay, seterusnya yang C. Okay, cuba simplify yang C ni. Yang C. Okay, kamu ada masukkan ni. Eh? So, integrate 2x power of negative 3. Okay. Masukkan dulu kot. Sekejap eh. 2x cube tolak 7x dx eh, akan dapat ni 2x bahagi x cube tolak 7x squared dx. Okay, so akan dapat 2x kuasa negatif 3 tolak 7x kuasa 2. Okay, cuba integrate. Teacher, bukan negatif 2 ke? 2x negatif 2. Negatif 2 kan? X dah mati. Sorry, thank you. Siapa dah print? Ada jawapan kan kat situ? Betul tak jawapan saya ni? Yang tadi-tadi. Betul, teacher. Okay, thank you. Teacher, okay, betul. So, okay, alhamdulillah. So, integrate eh. So, 2x negative 1 over negative 1 minus 7x cube over 3 plus c. So, akan dapat negative 2 over x tolak 7x cube over 3 plus c. Okey, yang D. D pun sama, kamu expand, lepas tu kamu simplify. Cuba buat dulu. Panjang sikit eh. Integrate dia simple tapi dia nak simplify ni panjang sikit. So ni kamu ada x plus 2x minus 2 bahagi x squared. Okay, ni kamu dah belajar kalau ada macam ni memang dapat x squared minus 2 squared eh over x squared. Yeah, okay, so akan dapat x, masih lagi integrate eh, x squared over x squared minus 4 over x squared dx. Okay, x squared bahagi x squared is 1. 4 over x squared is 4x power of negative 2, eh?
Okay, cuba differentiate. Eh, integrate. Okey, dapat berapa? Integrate 1 dapat? 1x. 1x. X. Minus, ya, yeah, x. 4x power of negative 1 over negative 1. Plus c. Ni simplify akan dapat x tambah 4 per x. Plus c. Okay, so done. So yang tadi pertama, kamu dah belajar macam mana nak integrate nombor sahaja. So ni saya naik kejap. Okay. Ingat balik. Okay, ni yang pertama, kita integrate nombor sahaja. Akan ada darab dengan boleh ubah dia, variable dia ke apa. Okay. Yang kedua, kalau ada power-power apa, power dia akan bertambah satu bahagi dengan power dia. Okay, ini yang kedua. Yang ketiga, kalau kita dapat banyak-banyak panjang-panjang. Eh? So, kita kena integrate satu per satu. Kalau dia ada kuasa-kuasa apa semua pun, sama juga. Kita kena simplify. Eh? Yang ni, simplify dulu. Dah simplify, dah sampai simplest form, baru kita integrate satu persatu. Okay. So, tu dah tiga benda. Okay. Sekarang yang keempat, dia ada composite function tau. Dia yang tak ada quotient rule dengan product rule. Composite function, power rule ada. Okay. So, contoh. Macam soalan nombor dua tadi ni. Soalan yang ini eh. Ni eh. Okay. So, kamu ada 2 tolak x kuasa 2, saya expand. Ni saya expand. Ni expand. Okay. Tapi kalau kadang-kadang kita ada kuasa 4, kuasa 8, kuasa 10 semua tu, takkanlah kita nak expand kan. Kalau kuasa 2, expand sekali. Kalau kuasa 4, expand 3 kali. Kalau kuasa 10, expand 9 kali. Memang tak boleh tapi tak praktikal. Eh? Okay, so sekarang dalam integration hanya ada power rule sahaja. Eh? Ni yang keempat. Ni yang keempat. Okay, tapi power rule dia pun limited. Limited. Okay, so tak apa, kita buat yang ni dulu. Okay, yang ni kuasa dua. Boleh kalau kamu nak expand. Nak integrate satu-satu boleh. Tapi kalau kita nak power rule pun boleh. Eh? Okay. So cara dia sama je. Power dia akan tambah satu. Bahagi dengan power dia. Eh? Okay. So ni akan dapat. Akan dapat 3x tolak 4 kuasa 3. Bahagi 3. Okay. Lepas tu, dekat sebelah tiga ni, kamu kena differentiate yang dekat dalam ni. Differentiate 3x tolak 4 akan dapat 3. Plus C. So, ni simplify akan dapat 3x tolak 4 kuasa 3 per 9 plus C. Okay. So, semula ni, nombor 2. Okay, nombor 2. Salin 5x tambah 4. Kuasa dia tambah 1. Jadi kuasa 9. Bahagi dengan power dia iaitu 9. Okey, tapi differentiate yang dekat dalam ni. Dalam bracket. So differentiate 5x tambah 4 akan dapat 5. Okey, lepas tu tambah C. Lepas tu kita simplify.
So dapat 5x plus 4 power of 9 over 45 plus C. Okay. Boleh tak ni? Pening sikit kan? Boleh. InsyaAllah okay, boleh. InsyaAllah boleh. Okay. So yang nombor 3. Nombor 2 kan? Ni nombor 3. Okey, sama dengan cuba 7x tolak 5 kuasa 5 bahagi 5 darab 7 35. Okey, betul. 5 darab 7 plus C. So sama dengan 7x minus 5 power of 5 over 35 plus C. Okay, so ni, alamak. Eh, kenapa ada kat sini ni? Okay. Okay, nombor 4. Cuba. Tapi ni T, hati-hati. T. So, 2 minus 40 power of 6 over 6 times negative, 4 plus C. So dapat 2 minus 40 power of 6 over 24, negative 24. Okay. Ni negative saya letak kat atas ni, kat tengah. Saya letak kat tengah. Okay, ni kalau kuasa dia pecahan pun samalah. Okay, differentiate dapat 5 minus 2x power of 1 per 2 tambah 1, 3 over 2. Bahagi 3 over 2. Darab dengan negatif 2 eh. So plus C. So mati-mati. So dapat 5 minus 2x power of 3 over 2 over negatif dia saya letak kat tu, per 3 plus C. Okay, so nombor 6 pun sama. Nombor 6, okay. So 4 bio je lah eh. So 9x plus 6 power of 6 over 6 times 9 plus C. Okay, ni boleh kecilkan tak eh? 4 kali 2, 4 kali 3 eh. So akan dapat 2 9x plus 6 power of 6 over 27 plus C. Okay, next. Kalau laju cakap eh. Okay, okay. Tak apa, saya bagi. Tak kan? Saya bagi ni lah 3 ni. Kamu saya bagi 2 minit. Nombor 8 tu kan dia punya bracket kat bawah, kena naikkan dulu ke macam mana? Betul-betul. Akan dapat X tolak 5, kuasa negatif 4. Okay, teacher. Okay. Wah, hampir ya. Nombor 7 ni 2, 5 tolak 2X kuasa 5 bahagi 5 darab negatif 2 eh. Tambah C. Mati, so dapat 5 tolak 2x kuasa 5. Negatif letak ni 5 plus C. Okay, tapi yang nombor 8 ni macam tu lah selalu lah kita kena naikkan dulu eh. So bila naikkan, belum lagi integrate, masih lagi ada tanda ni. So 3x minus 5 power of negative 4
dx. Setelah kita tanda ni. Lepas tu kita nak integrate, baru tak ada. So dapat 3x minus 5 power o negative 3. Bahagi negative 3 times 1 plus t. Okay, ni simplify dapat berapa ni? Mati-mati. So dapat negative 1 per x tolak 5 kuasa 3 kan plus t. Betul-betul. Okay, ni sama juga nombor 9. Naikkan hanyalah yang dalam bracket. Jangan naikkan 3 tu. Okey, saya naikkan. Masih lagi ada tanda integration sebab saya belum lagi nak men-integrate. So, negative 2 over 3. This one 4x plus 7 power of negative 7 dx. Lepas tu baru integrate, baru hilang tanda tu. Kita dapat negatif 2 per 3, 4x tambah 7, negatif 6. Bahagi negatif 6. Darab 4 plus C. Mana yang boleh mati? Sorry Allah. Sorry. Simplify 2 ni 2. Negatif-negatif positif. So dapat 4x tambah 7 kuasa negatif 6. 3 darab 6, 18 darab 2. 36. Tambah C. Okay, tak cantik boleh turunkan. 1 over 36 4x plus 7 power of 6 plus C. Okey, boleh tak ni? Boleh. Boleh. Boleh teacher. Okey, so saya nak masuk sikit yang tadi kan saya dah bagi tahu ada definite integral, ada indefinite integral. Yang kita buat selama ni yang daripada tadi sampai sekarang, daripada nombor 1 sampai nombor 4 ni, ini berkenaan indefinite integral. Kamiran kamiran tak tentu. Indefinite . So indefinite in integral. Dia kamiran tak tentu. Kenapa kita namakan indefinite? Sebab C dia ni kita tak tahu. C dia ni satu C mungkin 10. C ni ialah constant mungkin 10, mungkin 1 per 2, mungkin negatif 1000, mungkin 0.00001. Jadi kita tak tahu. Sebab tu kita panggil dia indefinite integral. Okay. So sekarang saya nak masuk yang definite integral. Definite integral bila kita ada, okey, nama dia lower and upper boundary. Contohlah macam gini soalan nombor 1 ni. Okey, 2x ialah straight line. Kalau saya lukislah macam ni. Ni 2x. Y sama dengan 2x. Saya ada ni nama dia lower boundary. Lower boundary. Okey, yang ni upper boundary. Boundary tu. Okay. So macam inilah kalau 1 kat sini. Yang tu 3 apa kat situ. Sebenarnya kita nak mencari nilai ni. Nilai nanti kita akan belajar area. Nak cari benda ni daripada 1 sampai 3. Kalau lower boundary dia katakanlah kita nak tukar.
kita nak tukar katakanlah 3 ke 10. Kita boleh extend lagi lah. Daripada 3 sampai 10. Contoh. Macam ni. Daripada 3 sampai 10 yang ni. Sampai 10. Itu pula. Okey, tapi ni tak adalah kan. So okey, so tak ada eh. Okey, so sekarang kita nak mencari nilai area ni lah sebenarnya eh. Bila kita cakap pasal definite integral lah, kita nak mencari area. Okey, so cara dia macam gini. Macam biasa, kita ada 1, 2, 3, dx, 2x dx. Okey, kita integrate lah. Tadi dah belajar kan 2x, kita integrate dapat 2x kuasa 2 per 2. Plus c eh. So 1, 3. Okey, kita simplify, kita akan dapat x kuasa 2 tambah c 1, 3. Okey, so sekejap eh. Okey, so bila kita nak mencari nilai, kita kena masukkan apa? Lepas tu tolak, kita masukkan lower. Jadi dalam kes ni kita, apa kita lah 3, kita masukkan lah. So 3 kuasa 2 tambah c tolak, lower kita 1, 1 kuasa 2 tambah c. Okay, so kita akan dapat 9 tambah c tolak 1, buka bracket, tolak c. Okay, so kita dapat 9 tolak 1, 8, c tolak c, habis. Nampak tak eh? Nampak tak? Bila kita ada upper and lower boundary, c kita ni boleh mati finally. Finally kita ni, c kita ni mati. So lepas ni, kalau dah ada, confirm ada upper and lower boundary, maksudnya c memang dah tak ada. Kita boleh matikan je. So lepas ni tak payah tulis lagi kalau ada upper and lower boundary. So maksudnya shaded region kita ni bernilai dia ialah 8 unit squared. Okay. So macam tu eh. So kita dah buktikan bahawa bila kita ada upper and lower boundary, terus je kita boleh matikan. Jadi lepas ni tak payah tulis. Kita buat ni satu. Contoh lagi. Teacher. Ya, yes, saya. Memang yang apa tu, kena ada bracket tu yang teacher. Ya, yang betul. Teacher buat. Okay. Yang dalam bracket. Lepas tu tolak. Apa tolak lower. Tak apa, kita buat satu lagi ni. Buat satu lagi eh. Ke belum habis salin ni? Dah. Dah. Okay. So ni eh. Nombor dua. Nampaklah lain saya ni. Okay. Mula-mula kita integrate. So ni kita integrate akan dapat x kuasa 4 per 4. Tengok je ada lower apa baru, dah tak payah lagi tambah c. Kalau tak ada apa yang lower baru ada tambah c. So tak payahlah, sebab tadi dah buktikan kan. So kalau kamu buat pun boleh juga, tapi nanti penat je. Lepas tu masukkan upper boundary 4. So 4 kuasa 4 bahagi 4. Lepas tu tolak, masukkan lower boundary 2. 2 kuasa 4 per 4. Okey, dapat. Ini berapa ni 4 kuasa 4? 4 kuasa 64 tolak 1. Kan? Cuba kira. 60 je cik. 60 eh. 2 kuasa 4 berapa? 16, 16 bagi 4, 4. Okey, betul lah. So 60 eh, 60 jawapan dia. Okey. Boleh eh? Teacher, teacher. Itu saya. Yang tadi yang kat atas tu kan teacher buat dalam bracket tu kan, dia apa, tambah ke tolak C tu kan. Sebab dia ada apa dengan lower, so teacher tak tulis C tu. Tak payah. Okay, okay. Lepas ni, kalau kamu tengok indefinite integral, maksudnya tak ada apa yang lower boundary, ada tambah C. Tapi kalau kamu nampak definite integral, iaitu yang dah siap-siap ada apa yang lower boundary, tak ada lagi tambah C.
Kalau sebabnya kalau kamu tambah C boleh, tapi nanti finalist itu memang akan termati. Kita dah buktikan dah tadi kat sini ni. Memang akan termati. So, tak payahlah buat apa nak penat-penat buat kan. Memang akan mati. Okey, boleh. Okey, so kalau ada lain-lain lah, tak apa, saya tambah lagi satu. Contoh kalau saya ada integrate 01 3x squared tambah 2x dx. Sama lah, kamu integrate. Kamu akan dapat 3x cube over 3 plus 2x squared over 2 01. Okay, simplify dapat x cube tambah x squared 10. Okay, dah kata tadi. Okay, dah kata tadi apa tolak lower. Okay, so masukkan 1 kuasa 3 tambah 1 kuasa 2. Tolak lower 0 kuasa 3 tambah 0 kuasa 2. So akan dapat 1 kuasa 3, 1 semua kan. 1 tambah 1, 2. Macam tu. Okay, boleh eh? Okay, so sebelum habis saya nak conclude sikit. Okay. So, kalau kamu ada dulu masa dalam differentiation, kalau ada y sama dengan 2 dy dx, kosong. Y sama dengan 2x dy dx, 2. Y sama dengan 2x kuasa 3, kuasa 5 lah, kan, kuasa 5. Dy dx 10. Sama dengan 10x kuasa 4. Ini satu, ni dua, ni tiga. Okey. Kalau ada y, sorry, yang keempat. Kalau ada y sama dengan 2x tambah katakanlah 1 kuasa 5. So dy dx 5, 2x tambah 1 kuasa 4 darab dengan 2. So akan dapat 10, 2x tambah 1 kuasa 4. Okay. So sekarang integration. Okay, integration. Okay. Yang pertama, integrate 2 dx. Dapat 2x plus c. Saya ambil yang sama je. Integrate 2x dx akan dapat 2x kuasa 2 per squared. 2 tambah c. So ni boleh matikan lah, akan dapat x squared plus c. Yang ketiga sama juga, integrate 2x kuasa 5 dx akan dapat 2x kuasa 6 per 6 plus c, iaitu 1 per 3 x kuasa 6 plus c. Saya ambil semua nombor yang sama ni. Ni 2 kan? Ni 2. Ni 2x kan? Ni 2x. Ni 2x kuasa 5. Ni 2x kuasa 5. Okay. Yang keempat, saya integrate 2x tambah 1 kuasa 5 dx. Okay, saya akan dapat 2x tambah 1 kuasa 6 per 6 darab 2 plus c. Okay, sama dengan 2x tambah 1 kuasa 6 per 12 plus c. So kalau kamu tengok yang composite function ni pun kan, mana ni sama kan? Sama lah ni, dua semua ni dengan ni. Kamu 2 ni kamu darab kan? Dia 2 ni dia bahagi. Seperti saya cakap tadi, differentiate dengan integrate ni dia saling menyongsang. Dia saling beropposite. Kalau tambah jadi tolak. Kalau
Bahagi jadi darab. Kau darab jadi bahagi. Macam itulah. So nampak eh? Okay. So itulah. So saya rasa dah banyak juga tu. Takut kamu tak boleh nak masuk lagi ni. Sebenarnya ada lagi lah. Definite integral ni kita tak habis lagi. Ada loss of definite integral. So itu sahaja. Okay. Bye. Jumpa lagi hari esok ataupun lusa. Open lecture. Bye. Assalamualaikum. Bye teacher. Bye teacher. Thank you.